Perlawanan di antara MBPJ Black Widow berjersi merah menentang menentang pasukan Setegorian. Oh, you got it.
diminta kepada pasukan lelaki A, LDBJ Black Widow dan Great Stick TN1 Hasli Boy untuk bersiap sedia di tepi padang sekarang. Terima kasih. Game ke-12 tadi setelah set tackle Warriors 1 MBPJ Black Widow 0.